Assalamualaikum. Dalam ini saya akan tunjukkan cara-cara penggunaan steamer sauna Kuping. Pertama sekali, isikan air. Paras air mesti diletakkan separuh periuk. Kemudian, tutup periuk dengan memusingkan ke kanan dan perlu pastikan periuk betul-betul lock supaya wap tidak keluar. Sambungkan salah satu tube di bahagian luar kemah dan sambungkan ke periuk atau steamer. Untuk set steamer, tekan button power untuk menghidupkan steamer. Tekan button timer untuk set masa. Masa boleh diset sehingga 60 minit dalam gandaan 10. Masa yang disarankan 20 ke 30 minit per sesi. Untuk set suhu, tekan button temperature. Suhu boleh diset sehingga suhu 9. Suhu yang disarankan adalah 6 atau 7. Untuk penggunaan herba ketika bersauna, herba boleh diletakkan di dalam bekas herba. Setiap kali sebelum sauna, pastikan tiada air di dalam bekas herba. Hal ini untuk memastikan sauna tidak lambat panas. Sambungkan tiup pada bekas herba dan sambungkan hujung tiup yang lain ke penyambung kemah dalam bahagian dalam. Disarankan untuk lapikkan kain sebelum meletakkan kerusi untuk pembersihan yang lebih mudah selepas bersauna.